Assalamualaikum guys. Ya Akmal, assalamualaikum, selamat pagi. Dah tengah hari Akmal ni, 11 lebih lah. Hari ni Akmal tak ada ride lah. Akmal tak ada ride lah. Ni apa, Mangga on the way ke Perlis. Perlis ha, ke Perlis hari ni. Baru gelak pada Akmal tampuh way ke Perlis. So sambil-sambil on the way ni kita boleh sembang-sembang sat sikit sebab apa, insyaAllah minggu depan hari Ahad sebelum bulan 1 ni abang dah start busy ya. Oh, tengah kerja tu. Dekat bulan 1 ni abang dah start busy nak pergi selam balik. So yang mana nak dino tu hampa kena talk hari ya. Sebab dua dengan tiga hari lah Mangga selam. Lepas tu 16-17, lepas tu 30-31 Januari memang dah start busy balik dengan scuba. So kita target seperti yang dijanji nak buat kelas dino eh, nak buat kelas dino. Clear tak Kemal? Suara clear Kemal? Okey, kita nak buat kelas dino. Kita jangka tu Ahad minggu depan. Berapa bulan lah Ahad minggu depan? Hari ni 12. 17 hari bulan lah. 17 hari bulan dengan 21 ke 22 hari bulan. Morning Danish. Nak ke Perlis. Assalamualaikum Cik In. Ya. Yeah. Saya nak ke Perlis. Kenduri akad nikah. Akad nikah apa anak sulung Bro M. Anak sulung Bro M. Ni saya dengan Abang MT. Abang MT kereta belakang. Abang Bak Moni Abel tunggu dia dok start. Kami akan ke Sungai Berembang Perlis. Akad nikah lepas Lahok lagi. Assalamualaikum Idin Ali. Ni tuner-tuner tersohor ni. Okey geng, berkenaan dengan kelas dino yang kita nak buat tu menggunakan mesin BRT. So untuk first session ni Bangga nak ajak hampa, kalau siapa yang berminat lah, kita akan buat semua group punya kelas. Sebab kalau ramai-ramai dia tak sampai benda tu. So kita buat semua group 5 orang satu sesi. So hari Ahad lah, hari Ahad sebab apa tak ganggu dengan benda lain, Bangga boleh fokus ke hampa. Kita akan belajar dari segi installation. Lepas tu kita kenal software tu, kita tahu benda tu apa dia apa semua. Lepas tu sampai Bangga bagi hampa run dino dekat mesin BRT dan juga bonus dia dekat mesin Q-Shop. So hampa boleh nampak perbezaan dia macam mana. Macam mana beza roller 200 kilo, macam mana beza roller 380 kilo. Ha, okey. So untuk permulaan ni sebab apa Bangga, pasal apa Bangga mungkin duk tanya, pasal apa nak ajak ECU yang daripada negara China tu. Ya Nabil, jom pergi Kenduri Pak M. Okey, pasal apa Bangga nak ajak tu? Okey, sebenarnya ECU yang Red Leo, Apido, Espada, ATE, Ghost, okey, dia sama. Okey, dia sama. So dan bila hampa beli pun, hampa dapat cable tuning, hampa dapat CD software. So lebih mudah lah untuk hampa. Kalau kata contoh macam hampa yang baru nak buka dino, hampa belajar dengan ECU ni. Sebab kalau kata hampa buat ECU shock, data tag, api tag, dia ada cable dia sendiri, dia ada license dia. So hampa nak kena keluarkan modal pula untuk beli-beli benda-benda ni. Tapi once hampa dah belajar ECU, salah satu jenis ECU ni, hampa akan dapat tangkap lah. So mungkin untuk penggunaan Bangga buat kelas ni, lepas ni mungkin Bangga akan buat kelas Tumbos, akan buat kelas advance tu ni untuk ajak hampa ECU shop. Bila hampa belajar ECU shop, automatik hampa boleh, hampa boleh buat data tag, hampa boleh buat alpha tag. Okay, ECU shop yang lama pun sama, ECU shop yang baru pun sama. Sama juga untuk data tag tu pun semua kan. So tak perlulah hampa join banyak-banyak kelas kan. Sebab lagi satu, kelas ni hanya untuk
penunjuk cara lah kan. Hampa kena hands on. So apa yang abang boleh bagi ke hampa yang dalam perancangan abang lah. Maksudnya bila hampa masuk kelas tu, mungkin hampa tak ada lagi mesin nano. Okay, so hampa boleh main guna sewa mesin nano abang dengan kadar yang amat menarik. Orang yang bukan, maksudnya yang bukan apprentice abang, kita charge normal price. Yang apprentice abang, kita akan bagi harga yang menarik. So maksudnya jika hampa ada customer, kawan-kawan hampa lepas ni hampa nak belajar tune, maksudnya hampa nak cuba tune. Sebab sebenarnya benda-benda ni semua orang boleh buat jadi tuner. Tapi hampa kena hands on. Hampa kena hands on. Hampa tak boleh pergi belajar teori apa semua. Sebab hampa tengok kalau tuan-tuan hampa tengok kawan-kawan hampa yang jadi tuner, kalau tak diberi peluang, memang dia takkan jadi tuner lah sampai bila-bila kan. So hampa pun boleh jadi tuner, cuma kita kena belajar dan kita kena hands on. Lagi satu, kita tak boleh cuba cuba try test kat motor yang spek gila-gila. Buat sikit-sikit tak apa, orang kata tak pandai pun tak apa. Janji hampa niat hampa nak belajar dan hampa nak cuba masuk dalam market ni macam mana. Tak perlu hampa dyno motor spek 65 jet 8 hari-hari kan. Bukan ramai ni, kita fikir macam ni. Kalau hampa boleh fine tune spek 57 cam ESR1 spek 57, cam G1 so, yang spek basic-basic 57 ni hampa boleh fine tune, customer akan cari hampa. Maksudnya fine tune tu maksudnya macam mana. Okay, motor injection, okay, motor injection tak boleh jadi macam motor carburetor. Tak boleh jadi macam motor carburetor. Sebab apa? Sebab motor injection kita boleh fine tune every RPM. Okay, every RPM dia kita boleh fine tune. So bermaksud orang kata apa, motor tak boleh bobok lah. Faham tak? Tak boleh bobok lah. Kadang-kadang spek tinggi-tinggi sangat tu, injector besar, cam lift tinggi-tinggi tu lain cerita lah. Tu pun low RPM lah kan, 3000 RPM kan. Dia nak boleh terkejut tu, dia tersesat lepas tu dia hilang. Tapi kalau setakat spek 65 ke bawah ni ya, hampa boleh buat sampai dia macam naik motor standard lah. Macam naik motor standard. Macam mana kita buat, yang tu kita kena belajar lah. Lagi satu yang abang Gah duk tekankan, macam kita boleh set motor orang bagi boleh start senang. Sebab apa? Bukan semua, contoh let's say macam ni lah. Macam abang tengok macam dekat Bengal, sehari average 5 ke 10 biji motor spek tinggi ke kanan, 1 biji, 2 biji, yang lain spek biasa. Pengguna kat jalan lagi ramai daripada racer kan. Yang racer malam minggu ni bukan ramai. Cuma kemarin abang Gah dyno 8 biji kot, kena getah 5 biji, semua spek tinggi. CBP main, lepas itu SYM ada stuck spek 68, lepas itu SYM fire roll spek 66. Lepas itu abang Gah kena tu apa, geng Sungai Lokan yang LC padu tu, abang ni abang main 65 hit 2225 kena getah. Yang lain spek rendah-rendah. Selalu macam tu lah. Dan kita hampa kena ingat, kita buat dinner ni untuk improve kita punya ekonomi ya kan. Macam tu kita bukan nak tunjuk siapa pandai siapa ni. So siapa yang berminat nak join kelas, insyaAllah boleh WhatsApp Banggar 019 473 6121 21. Okay, 019 473 6121. Okay, Kita cubalah bakat-bakat tengok. Lepas tu yang kelas tu kita target, kita start pukul 9 sampai pukul 7 dengan 5 orang, insyaAllah kot. Sebab tak ramai kan. So breakfast abang Gah bagi, lunch abang Gah bagi, refreshment pun abang Gah akan sediakan. Harga RM499 ya, untuk early bird.
499. Makan minum semua kita bagi lah, bukan berlepa. Senang, tak mahu bagi hamba keluar. Sebab bila Abang Gam yang style macam contoh Abang Gam mengajak scuba pun, Abang Gam pau semua, tak mahu bagi hamba, hamba pergi sana, pergi sini, buang masa. Kita fokus lah. Okay, so untuk hamba nak main kelas tu, hamba bawa laptop sendiri lah. Bawa laptop main, ECU semua Abang Gam sedia. Mesin nano semua kita sedia. Tempat belajar dalam aircon. Okay, insyaAllah selesa. Kita kelas santai-santai lah, kan? So, hamba boleh share-share benda ni. And, untuk first session ni kita buat yang dulu. Kalau kata contoh, yang mana dah ada mesin nano, yang nak special class, nak belajar semua ECU, boleh PM tepi lah. Yang tu harga lebih lah. Macam mana yang Abang Gam buat sebelum ni, yang tu kita ajak dia banyak setia. Kira macam kita ajak semua apa, macam-macam jenis ECU. Yang tu kita ada buat sesi lah, 4 sesi atau 5 sesi. So dia boleh main macam tu lah. And kita pekat-pekat lah. Bukan apa, market dino ni. Contoh hampa, kalau kata hampa duduk kulim, hampa jalan market belah kulim lah, eh, customer belah kulim, hampa duduk kodiang, kodiang pun boleh buat. Motor ni berlambak, babe, eh, bukan bukan sikit. So kita pekat-pekat boleh buat. And macam contoh mesin dino, kalau hampa nak beli, dia harga serendah 15 ke 16 ribu tu silap. Yang tu KKT ya. Lepas tu dia ada ECU shop dengan data tech yang 1L tu. ECU shop ada data tech yang noh tu sama harga 22,800 ataupun 23,000, tengok currency lah, fair trade. Lepas tu BRT macam Abang Gam, yang tu 28. Lepas tu ECU shop yang macam Abang Gam ya, yang besar tu 65K. Dan ada sebiji isi shop macam Abang Gam tu nak jual, okay, 45K full set. Maksud full set ni hampa tak kena beli apa tau, terus jalan lah komputer semua lepas bagi. Sebab bila hampa beli mesin nano, dia tak dapat benda-benda komputer, screen tu apa semua, blow-blow tak ada. Yang tu asin, so hampa kena beli asin. Tapi yang member Abang Gam nak jual ni 45K terus jalan kerja. Yang tu ada sebiji. Lepas tu ada dyno jet, dyno jet 1LB tu, dyno dynamic 1LB. Yang tu semua bangsawan, bangsawan lah. Tapi sebenarnya mesin mahal pun, kalau kata skill, skill hampa tinggi, hampa dyno kat mesin murah pun settle, kan? Settle, tak ada masalah. Sebab mesin dyno alat je. Hello boss, boss NK Racing Kayong. Okay, yang ni kawan Menggar daripada Johor, orang bos besar NK Racing Malaysia. So kalau kata yang nak beli mesin dyno, nak belajar dyno, nak beli ECU shop, nak beli ECU shop, harga menarik untuk kedai-kedai nak jual, untuk kedai-kedai dyno. Tak perlu beli kuantiti yang banyak, cuma main diskah dengan Abang Gam, kita bantu lah, kan, kita bantu, kita bantu bagi harga yang munasabah lah. Win-win situation, win-win situation. Boleh main jumpa Abang Gam, okay, boleh main jumpa Abang Gam. Cuma satu lah, bila Abang Gam steady, hampa pun kena steady lah, kan. Kalau kata hampa tak steady, hampa rasa nak kona-kona, hampa jangan main. Sebab Abang Gam law ni pun sebenarnya tak ada masalah apa pun sebelum ni pun, kan. Dia buat kerja sorang-sorang lah. Tapi dah bila main apa, main duk tengok benda ni boleh share dengan orang, maksudnya kan, tak salah kita share dengan orang. Itu Abang Gam dah buat dah itu. Lepas tu bila Abang Gam mudah, orang buat terlalu mudah Abang Gam, so jam lah, kan. So apa boleh, boleh fikir-fikir, boleh tenung-tenung macam mana nak buat. Ya, Mubin,
Assalamualaikum. Mubin. Main salam kat mak dan ayah. InsyaAllah nanti Kubang menerung track, kita turun balik. Geng-geng motor duk main tengok pela kat dekat ofis bangga tu. Bangga duk abang ada boy ni pela kereta, pela motor tak ada. Tapi insyaAllah lah. InsyaAllah kita tengah duk cari bodi Y15. Kita nak buat in-house, buat sendiri. Kita tak mau pakai motor orang. Kita nak buat sendiri insyaAllah. InsyaAllah sama-sama. Mungkin lepas ni P44 ada aku dua roda. Okey geng, saya dah nak sampai sini tadi. Sembang lama dah kot. So semua dah dapat input dah pasal kelas dino yang akan dijalankan. Harap abang share dengan member-member benda ni. Jika ada yang berminat, mungkin lagi sampai ke Alu Stark, kita sembang santai pasal benda-benda lain pula. Bateri nak kena jimat, sebab handphone nak pakai sampai sini malam ni. Okay guys, terima kasih banyak yang menonton, terima kasih banyak yang tolong share maklumat ni. And okay, lagi satu, besok hari Isnin Dino buka macam biasa, tetapi jangan main pagi. Sebab pagi Abang Gal memang busy kat ofis. Apa main sesi tengah hari, tengah hari sampai petang lah macam biasa. Dan nak bagi tahu siap-siap, Dino Abang Gal tutup pukul 7 malam. 7 malam tutup. Dan kalau kata yang mana main pay open tu, bukan tak kerti Dino pay open. Pay open apa nak main Ezo buluh, tak pakai Ezo pun aku play Dino. Kan? Cuma kalau yang main pay open tu, main time tengah-tengah hari, maksudnya time awal esok lagi bila hamba main pukul 6 nak dino macam mana, dan nak maghrib masjid 50 meter lah, and so kena hormat lah. Kemarin 5 biji pay open selama gedaran, tak ada masalah. So jangan tanya pay open kerti dino tak kerti dino, tak ada masalah insyaAllah. Ok, terima kasih banyak. Assalamualaikum.